Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini Mak Jang berada di kebun ubi keledek. Ini dah cabut keledek untuk buat bubur Asura Kedah. Ini adalah suasana di kampung Mak Jang di Kedah. Ramai-ramai bergotong royong, kopi kelapa untuk digunakan santannya dalam menu masakan bubur Asura Kedah. Bubur Asura Kedah ni kebanyakannya menggunakan ubi-ubi, kacang. Tapi kami memilih untuk gunakan keledek. Sebab keledek banyak di kebun, tak payah beli. Ini semua saudara mara Mak Jang, anak-anak saudara, abang, kakak-kakak, ipar. Kami akan bergotong royong memasak bubur Asura ni untuk diagihkan sesama sendiri dan juga dibeli sedikitlah kepada jiran. Keledek dibuang kulit, dipotong-potong. Kami memotong dengan saiz yang besar sebab masak pada kuali yang besar memakan masa hampir 4 jam. So, kena potong besar-besar macam ni. Kalau tidak, dia akan hancur. Ini ialah bahan-bahan yang akan kita gunakan nanti. Ada gula merah, keledek, jagung, gula pasir, tepung beras dan sedikit tepung gandum. Kancah tanah ni nanti akan disangrai dulu. Ini santan daripada kelapa yang diparut tadi. Sebanyak 10 biji kelapa. Ini pula ialah kacang hijau. Perlu direbus dulu. Ini ialah proses menggoreng atau sangai kacang tanah. Kacang tanah ni nanti akan dibuang kulit dan ditabur pada masakan tu pada waktu dia dah hampir nak masak. Jadi bila kita gigit tu dia rasa sedikit crunchy lah. Thank you.
Okey, setelah berhempas pulas selama 4 jam, maka inilah hasilnya bubur Ashura Kedah. Alhamdulillah, ia menjadi seperti yang kami inginkan. Sekiranya anda suka, silakan like dan subscribe channel Mak Anjang supaya channel Mak Anjang boleh berkembang lagi. Terima kasih.